Majlis Ugama Islam dan Adat Resah Melayu Pahang MUIP memperuntukkan lebih RM4 juta kepada semua hospital kerajaan di negeri itu. Ia bagi tujuan membeli peralatan perubatan dan sumbangan kepada pesakit. Timbalan Yang di-Pertua MUIP, Datuk Seri Wan Abdul Wahid Wan Hassan berkata, sumbangan tersebut merangkumi peruntukan yang disalurkan kepada pesakit yang memohon dengan peruntukan sebanyak RM1.72 juta. Jumlah untuk 4 tahun yang diberi melalui hospital dan kepada kebajikan hospital dan peralatan berkurang RM4,282,067. RM4,282,067 selama 4 tahun. Ini banyak pada budak zakat dan sebagian sedikit daripada Batul Mal. Sebanyak RM833,000 pula disalurkan kepada tabung kebajikan hospital di seluruh Pahang, manakala sumbangan terus kepada pesakit menerusi lawatan di setiap hospital berjumlah RM628,728. Selain itu, MUIP juga memberi bantuan peralatan berjumlah RM437,823. Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan dan menyampaikan sumbangan kepada 400 pesakit di Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Temerloh, Pahang.